Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera semua. Sihat eh semua? Harap semua sihatlah. Kalau tak sihat susah kita nak belajar kan? Okey, so untuk hari ini kita bicarakan tentang topik Malayan Union lagi. Tapi sebelum itu kita nak imbas semula tentang topik pembelajaran kita pada hari-hari sebelumnya, iaitu berkenaan dengan ciri-ciri Malayan Union. Okey? Iaitu pecah kepada dua bahagian, iaitu pentadbiran Malayan Union serta kewarganegaraan Malayan Union. Okey, untuk pentadbiran Malayan Union kita imbas kembali, ingat kembali. Okey, bagaimanakah orang kata wilayah-wilayah yang terkandung dalam pentadbiran Malayan Union ini. Okey, so wilayah tersebut ialah terdiri daripada negeri-negeri Melayu Bersekutu, negeri-negeri Melayu tak bersekutu dan negeri-negeri selat kecuali Singapura. Okey, Singapura ni sebahagian daripada wilayah negeri selat. Okey, wilayah negeri selat ada tiga, Melaka, Pulau Pinang dan Singapura. Tetapi dalam Malayan Union ini, Singapura tidak dimasukkan dalam negara Malayan Union ataupun pentadbiran Malayan Union. Okey, sebab ada tujuannya lah, tujuan British asingkan Singapura daripada Malayan Union kerana mereka ingin menjadikan Singapura sebagai pelabuhan bebas. Alright. So, NNMB, NNMTB dan NNS kecuali Singapura disatukan dalam satu pentadbiran yang dikenali Malayan Union. Yang kedua, pentadbiran Malayan Union ini diketuai oleh Governor British. Alright. Governor British, kalau awak nak kenal siapa nama Governor British, saya tulis kat sini nama dia Edward Jenn. Okay. Ini Governor British Malayan Union yang pertama, iaitu nama dia Sir Edward Jenn. Alright. So, kemudian dalam pentadbiran Malayan Union, okay, ada dua majlis yang dibentuk, okay, dalam melancarkan ataupun melicinkan pentadbiran Malayan Union. Apakah dua pentadbiran tersebut? Okay, dua pentadbiran tersebut disebut Majlis Eksekutif dan Majlis Perundangan Malayan Union. Apa-apa pun, dua majlis ini di bawah kawalan siapa? Di bawah kawalan Pesuruhjaya Tinggi British. Okey, oleh orang British jugalah. British yang kontrol mereka. Ada orang nak masuk ke? Okey, ada kan. Berapa sahaja? Sekejap. Ada dua kan? Okey, seterusnya, Raja-Raja Melayu dalam pentadbiran Malayan Union tak terlepas daripada peranan Raja-Raja Melayu. Apakah peranan Raja Melayu dalam Malayan Union? Okey, peranan Raja-Raja Melayu dalam Malayan Union, Raja-Raja Melayu hanya menjadi ahli majlis raja-raja. Hanya menjadi ahli majlis raja-raja yang hanya membincangkan tentang perkara hal ehwal agama Islam serta adat istiadat Melayu. Okey, yang nak ditegaskan kat sini sebenarnya Raja-Raja Melayu tidak ada kuasa yang penuh terhadap hal ehwal pentadbiran Malayan Union. Tak kisahlah hal perundangan ke, buat undang-undang lah maksudnya, ataupun dalam hal pentadbiran, hal pemungutan cukai, okey, hal hubungan luar negeri. Maksudnya Raja-Raja Melayu tidak diberi peranan yang luas dalam pentadbiran Malayan Union. Raja-Raja Melayu hanya ada dua kuasa saja, okey, iaitu agama Islam dan adat istiadat Melayu. Ini untuk pentadbiran Malayan Union dan mereka hanya duduk di bawah ahli majlis raja-raja. Alright. So untuk kewarganegaraan Malayan Union, okey, kewarganegaraan Malayan Union melalui prinsip jus soli. Okey, ingat lagi tak maksud jus soli apa dia? Ingat lagi tak? Siapa ingat? Tak ingat? Kewarganegaraan mengikut tempat lahir. Kewarganegaraan berdasarkan tempatlah lahir. Itu maksud prinsip jus soli. Alright, bukannya ikut keistimewaan, bukannya ikut warna kulit, okey, bukannya ikut agama tetapi mengikut tempat lahir. Ingat prinsip jus soli, ingat keyword dia, kata kuncinya tempatlah lahir. Okey, kemudian
kewarganegaraan Malayan Union juga, semua rakyat yang lahir di tanah Melayu dan Singapura. Yang ni jangan terlepas pandang Singapura mungkin korang ingat siapa yang nak jadi warga negara Malayan Union, siapa-siapa saja yang lahir kat tanah Melayu. Jangan awak fikir tanah Melayu saja. Bahkan siapa yang lahir kat Singapura juga, Singapore, akan dianggap sebagai warga Malayan Union. Walaupun kita tengok kat sini, kalau awak tengok kat sini, Singapura tidak termasuk dalam wilayah pentadbiran Malayan Union. Nampak tak sini? Dalam pentadbiran Malayan Union ataupun kita sebut negara Malayan Union itu, Singapura tak terlibat. Tetapi masalahnya sekarang nak jadi rakyat Malayan Union, sesiapa saja yang lahir kat Singapura automatik jadi warga negara Malayan Union. Yang ini antara perkara yang orang kata penduduk tanah Melayu majoritinya tidak menyokong corak Malayan Union lah, sebab nanti berlakulah suatu lambakan pelbagai kaum, okey, di negara kita lah masa ketika itu. Alright, macam contohlah kalau awak bagi contoh sekarang, okey, nak jadi rakyat Malaysia, sesiapa yang lahir di negara Indonesia akan menjadi ataupun akan diiktiraf sebagai warga negara Malaysia. Awak sokong ke tak sokong sebenarnya kalau benda tu dibuat? Sesiapa saja yang lahir di Indonesia, mereka akan diiktiraf sebagai warga negara Malaysia. Awak iktiraf ke tak benda tu? Awak suka ke, sokong ke tak sokong? Agak-agak awak nak sokong tak kalau negara kita buat macam tu? Ada yang nak respon? Hai, semua senyap ni. Tak sokong. Saya pun tak sokong. Dan awak dah tahu negara Indonesia tu penduduk dia ramai. Tiba-tiba kerajaan buat satu undang-undang, sesiapa yang lahir kat Indonesia automatik ataupun diiktiraf jadi warga negara Malaysia. Sama juga halnya ketika tahun 1946, British kata sesiapa saja yang lahir di Singapura juga automatik ataupun diiktiraf sebagai warga negara Malayan Union. Masa tu lah orang Melayu memberontak. Kenapa pula? Dah lah Singapura tak jadi Malaya Union, tapi yang lahir kat sana pun automatik jadi rakyat diiktiraf. So mereka menentang lah benda tu. Jadi itu antara ciri-ciri nak jadi warga negara Malayan Union. Ciri-cirinya lah. Sesiapa yang lahir, born. Okay? Itu prinsip jus soli, tempat lahir. Okay. Seterusnya, mereka yang berumur 18 tahun dan ke atas serta bermastautin selama 10 hingga 15 tahun akan diberi kewarganegaraan, serta mereka yang berumur kurang daripada 18 tahun, iaitu bawah 18 tahun lah, yang ibu bapa dia merupakan warga negara turut diberi kewarganegaraan. Yang ini saya tak nak explain panjang sebab saya dah terangkan pada hari yang sebelumnya kan. Okay. Ini nantilah saya bagi kerja. Okey, seterusnya kita masuk yang ini. Apakah usaha-usaha British untuk mendapatkan tanda tangan Sultan supaya menerima MU? MU ni apa? Malaysia ni lah. Jangan tiba-tiba awak ingat Manchester United pula. Okey. Apakah usaha-usaha British? Bagaimana usaha-usaha British untuk dapatkan tanda tangan Sultan supaya menandatangani perjanjian Malayan Union? Kat sini ada dua individu British. Okay, ada dua individu British yang memainkan peranan penting dalam usaha memujuk sultan-sultan negara kita supaya sokong, setuju, turunkan tanda tangan dalam perjanjian Malayan Union. Okay, ada dua individu ini. Siapakah dua individu ini? Nama dia ialah H.C. Whelan dan Sir Harold McMichael. Okey? Bab 4. Sekejap . Hmm.
Okey, saya nak tunjukkan sedikit gambar Sir Harold McMichael ni siapa. H.C. Wilhelm tak ada kat buku teks eh. Siapa yang ada buku teks boleh tengok muka surat 98 lah. Itu wajahnya. Okey. Nak tengoklah. Ini adalah orang yang bertanggungjawab yang cuba berusaha sedaya upaya untuk memaksa sultan-sultan kita menandatangani. Ni nampak tak? Muka dia. Okey. Ini nama dia ialah Sir Harold McMichael. Ini wajah-wajah yang sangat mereka bencikan. Kenapa mereka benci? Kenapa penduduk-penduduk tanah Melayu benci Sir Harold McMichael? Kerana Sir Harold McMichael didapati memaksa, mendesak, mengugut. Okey? Macam-macam caralah tekanan yang diberikan kepada raja-raja Melayu kita. Bahkan ada juga yang diugut. Sultan Kelantan contohnya diugut apa? Diugut kalau tak tanda tangan Perjanjian Malayan Union. Okey? Raja Kelantan tersebut ataupun Sultan Kelantan akan digugurkan tahtanya. Okey, akan dipaksa untuk letakkan tahtanya. Okey, supaya diberikan kepada orang lain untuk jadi Sultan Kelantan. Dipaksa sebegitu. Dan akhirnya kebanyakan mereka terpaksa menandatangani disebabkan dipaksa oleh seorang pegawai British yang inilah orangnya namanya Sir Harold McMichael. Kalau awak nak tengok gambar H.C. Wilhelm, awak boleh cek Google sendirilah Tapi kat buku teks tak ada. So saya kurang tekankanlah wajah dia. Sebab biasanya soalan-soalan SPM ni dia akan keluarkan gambar-gambar yang ada kat buku teks. Okay, so korang, bila korang baca buku teks, korang kena perhatikan setiap gambar-gambar yang ada. Okay, nanti tanyakan. Contoh dia keluarkan gambar macam ni, soalan objektif. Apakah perkara yang beliau lakukan di tanah Melayu pada tahun 1946. So, awak nak jawab apa kalau awak langsung tak pernah nampak muka dia ni, tak pernah tengok, tak pernah baca buku kan? So, antara usahanya memaksa raja-raja Melayu untuk terima Perjanjian Malayan Union. Alright? Okay, so dah cam kan muka dia? Okay, next. Okay, so mula-mula kita akan bicarakan tentang peranan H.C. Wilhelm. Okay, apakah peranan H.C. Wilhelm? Okay, H.C. Wilhelm ni lebih pada bersifat meninjau sokongan raja-raja Melayu terhadap British dan Malayan Union. Okay, kalau awak tengok Sir Harold McMichael, dia peranan dia lebih jelas, lebih tegas lah berhadapan dengan raja pada peringkat, orang kata peringkat kemuncaknya tu nak dapatkan tanda tangan. Berusaha untuk mendapatkan tanda tangan Sultan. Kalau Sir Harold McMichael lah. Tapi kalau H.C. Wilhelm, dia meninjau dulu. Okey, dia pujuk dulu. Pujuk raja dulu. Supaya nanti kawan dia seorang lagi datang. Sir Harold McMichael bila datang kemudian, nanti kerja-kerja Sir Harold McMichael tu lebih mudah lah untuk mendapatkan tanda tangan Sultan untuk terima Perjanjian Malayan Union. Tapi pada peringkat awal, H.C. Wilhelm dulu yang jumpa raja-raja Melayu H.C. Wilhelm dia tak minta tanda tangan. Tapi dia pujuk-pujuk kan, pujuk-pujuk dulu. Mengadap semua raja-raja Melayu supaya nanti akan memudahkan kerja rakan dia seorang lagi. Nama dia Sir Harold McMichael yang datang kemudiannya. Okay, so ini cerita ringkas saja tentang peranan H.C. Wilhelm. Okey, menjalankan tugasnya bermula pada 8 September 45 hingga 29 September 45. Okey, beliau mengadap semua raja-raja Melayu. Ini cute-cute dia lah. Okey, awak boleh tengok kat buku teks lebih jelas. Okey, macam-macam sultan. Mula-mula dijumpa Sultan Johor, Sultan Selangor, Sultan Kedah, Raja Perlis, Sultan Perak yang di Pertuan Besar Negeri Sembilan, Sultan Pahang, Sultan Terengganu, Sultan Kelantan yang terakhir sekali dia jumpa. Okey, okay. Kalau dalam AC ni tak perlu nak cerita detail sangat kan. Okey, kemudian
Kalau tengok kat sini jumlah raja-raja Melayu ada 9 orang eh. Jumlah raja-raja Melayu ada 9 orang saja. Jangan sebut 13, jangan sebut 14. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Okey. Tapi untuk ini untuk just knowledge awak eh. Untuk Perlis kita tak memakai gelaran sultan eh. Kita menggunakan gelaran Raja Perlis. Sama juga Negeri Sembilan. Kita tak gunakan istilah Sultan Negeri Sembilan. Kita guna istilah yang di Pertuan Besar. Okay? Okay, so Hesi Wilen, bila dia dah mengadap semua raja-raja ini, bila dah mengadap semua raja-raja ini, okay, apakah laporan dia, report dia? Apa laporan yang beliau dapat daripada pertemuan dia dengan semua raja-raja Melayu kita? Okay, so laporannya dia kata, sangat yakin, oh confident. Ini peranan orang kata Hesi Wilen dalam laporan dia. Dia bagi kat British, kat kerajaan British, kat parlimen ke apa semua. Dia kata dalam laporan dia, beliau sangat yakin bahawa raja-raja Melayu akan sokong. Bahawa raja-raja Melayu akan sokong dan pasti akan datang. Bila Mac Michael datang jumpa raja-raja Melayu, dia yakin sangat bahawa raja-raja Melayu pasti akan menandatangani perjanjian Malayan Union. Dia overconfident lah. Dia overconfident lah bagi saya, Hesi Wilen ni. Dia fikirkan raja-raja Melayu ni akan suka dengan Malayan Union. Tapi nanti sebaliknya apa yang berlaku? Sebenarnya raja-raja Melayu ni sebenarnya tak ikhlas nak tanda tangan benda tu nanti eh. Nanti ceritanya dia tak berapa ikhlas, tak suka pun sebenarnya. Kalau dia tanda tangan pun atas rasa terpaksa, desakan yang dibuat oleh British, tekanan-tekanan, ugut-ugutan yang dipaksa oleh British iaitu yang diugut oleh Sir Harold McMichael lah. Okay. So rumusannya daripada peranan Hesi Wilen daripada peranan Hesi Wilen ini, rumusan yang kita boleh buat, beliau sentiasa berusaha untuk memastikan raja-raja Melayu akan turunkan tanda tangan. Tanda tangan apa? Perjanjian Malayan Union. Dan seterusnya akan memudahkan urusan-urusan McMichael. Memudahkan urusan ataupun usaha-usaha McMichael untuk dapatkan tanda tangan raja-raja Melayu untuk perjanjian Malayan Union. Alright? Untuk menerima. Ini jelas tak peranan Hesi Wilen? Dia buat kerja, dia buat tindakan awal. Okey, tapi bukan dia yang dapatkan tanda tangan, dia hanya mengadap semua raja-raja Melayu. Dan cuba nak yakinkan raja-raja Melayu bahawa Malayan Union is the best. Kan? Good government, good administration. Macam itulah. Dia bawa orang kata cerita-cerita yang baiklah untuk Malayan Union. Kalau Malayan Union kita terbentuk, negara kita akan kuat. Macam itulah, dipujuklah raja-raja Melayu supaya terima. Bahkan jangan risau kalau awak, kalau anda, apa, dia nak masuk raja apa kan? Kita tak pasti orang British panggil raja apa kan? Kalau kita panggil raja tuanku kan? Tuanku kan? Okey. Ya, tuanku. Kalau tuanku tanda tangan perjanjian ini, pasti tuanku akan memperoleh kuasa yang besar. Macam tu contohnya kan? Tapi rupanya sebaliknya yang berlaku. Okey, seterusnya Sir Harold McMichael. Okey, ini peranan Sir Harold McMichael Saya dah tunjuk dah wajah dia Okey, so apa peranan yang lebih jelas peranan Harold McMichael ni dalam Malayan Union? Berusaha untuk dapatkan tanda tangan Sultan. Kawan dia Hesi Wilen dah jumpa dulu ngadap kan. Dah pujuk-pujuk. Lepas tu Harold McMichael terus minta sign. Datang, baca, kami nak sign. Kamu pun dah faham kan Malayan Union lah. Macam tu lah. Okey, didesak dengan cepat supaya tanda tangan. Supaya kerja dia selesai kan. Okey, ini cerita dia. Pada 11 Oktober 1945, McMichael tiba di Port Swettenham, Selangor. Iaitu kapal Royalist lah, nama kapal British itu, ditemani oleh A.T. Newport sebagai jurubahasa. Okey, A.T. Newport ni faham bahasa Melayu lah. Okey, macam tu lah. Okey, so
Usaha beliau untuk dapatkan tanda tangan Sultan menerima tentangan. Usaha beliau nak dapatkan tanda tangan Raja-Raja Melayu kita sentiasa mendapat tentangan sebenarnya. Rupanya Mac Michael ni disangkakan bila dia jumpa Raja-Raja Melayu, dia ingat Raja-Raja Melayu ni mudah tanda tangan terus kan. Rupanya ada yang tak nak kan. Sebab dia macam bukan ke kawan aku Hesi William dah bagi laporan kata Raja-Raja Melayu kata okey kan. Sebab dalam laporan ni kata beliau yakin Raja-Raja Melayu akan sokong British dan tanda tangan. Sebab dia percaya dengan laporan Hesi William ni. Tapi bila dia buat kerja dia untuk dapatkan tanda tangan Sultan-Sultan kita, Raja-Raja Melayu, rupanya dapat tentangan. Laporan dia mungkin sangkakan laporan ni tipu lah kan. Kan? Dah pening dah dia. Akhirnya, apa yang dia buat? Dia guna tiga kaedah ni. Desakan, paksaan, ugutan. Paksa lah. Senang kata ugut. Sultan Kelantan dia ugut. Ini contoh-contohnya. Boleh baca lah. Tak bergerak pula laptop saya ni. Okey. Ni. Okey. Apa contoh-contoh yang dikatakan menggunakan kaedah desakan, paksaan, ugutan? Okey. Contohnya Sir Harold McMichael. Ketika Sir Harold McMichael bertemu dengan raja di Negeri Sembilan, iaitu yang di-Pertuan Besar, yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan, enggan tanda tangan pada peringkat awal. Dia tak nak tanda tangan pada peringkat awal jumpa, tak nak tanda tangan. Tetapi bila dia dah didesak-desak-desak tanda tangan, akhirnya terpaksa turunkan tanda tangan. Okey, itu di Negeri Sembilan lah yang berlaku. Okey, kalau di Perak pula, Sultan Perak melengah-lengahkan masa. Okey, Sultan Perak melengah-lengahkan masa untuk tanda tangan, tapi akhirnya dipaksa juga untuk tanda tangan. Okey, manakala di Kedah pula, macam mana peristiwa dia, Harold McMichael dengan Sultan Kedah? Sultan Kedah pada peringkat awal bertegas tak nak tanda tangan. Sultan Kedah tegas tak nak tanda tangan. Kami tak mau sign. Cakap macam tu kan. Tapi bila berlaku perdebatan, perdebatan tu apa? Debat tu orang kata saling argue lah saling menghujahkan orang kata masing-masing punya pendapat. Akhirnya Mac Michael juga berjaya dapatkan tanda tangan Sultan Kedah. Dah bergaduh mulut lah bahasa mudah bahasa mudah saya perdebatan tu gaduh mulut lah kan. Nak fahamkan kurang ni. Okey, gaduh mulut. Sultan Kedah tak nak. Sehero Mac Michael paksa juga awak kena tanda tangan. Kalau awak tak nak tanda tangan pun, suatu masa pun awak dipaksa untuk tanda tangan juga. Macam tu kan. Bergaduh mulut dan debat-debat apa semua, akhirnya dipaksa juga untuk tanda tangan Sultan Kedah. So berjaya. Okay, dan kemudian Raja Perlis. Okey, kat Perlis pula, Raja Perlis juga didesak oleh Mac Michael untuk tanda tangan. Okey, untuk Sultan Kelantan pula diugut. Sultan Kelantan diugut kaedah diugut diugut bagaimana? Saya sebut tadi yang saya dah ceritakan awal-awal tadi, Sultan Kelantan diugut untuk tidak diiktiraf untuk jadi sultan. Sekiranya kalau dia tak tanda tangan. Okey, kalau dia tak tanda tangan, mungkin dia akan bagi kekuasaan pemerintah Kelantan itu kepada orang lain. Orang lainlah jadi Sultan Kelantan kan. So Sultan Kelantan akhirnya terpaksa mengalah. Beralah ni mengalah lah surrender. Okey, akhirnya Sultan Kelantan beralah dan tanda tangan sebab dah diugut. Dah diugut untuk tak diiktiraf jadi sultan. So kalau kita kat tempat tu pun rasa-rasa nak lawan British tak? Susah juga sebab British yang perintah negara kita masa tu. British merupakan super power. Umpama Amerika zaman sekarang kan. Akhirnya terpaksa lah ikut cakap British kendak. Walaupun dalam hati
tak ada keikhlasan nak tanda tangan benda tu kan. Okey, seterusnya Sultan Terengganu pada awalnya enggan. Okey, untuk Sultan Terengganu, saya Michael jumpa Sultan Terengganu, awalnya tak nak tanda tangan. Enggan ni tak nak lah. Okey, enggan tanda tangan kerana dia menyifatkan bahawa perjanjian Malayan Union itu bertentangan dengan undang-undang tubuh Terengganu itu. Itu alasan Sultan Terengganu. Dia tak nak tanda tangan perjanjian Malayan Union sebab dia menuduh bahawa perjanjian Malayan Union itu orang kata ada konflik pertentangan dengan perlembagaan negeri dia, iaitu undang-undang tubuh negeri Terengganu. Tetapi akhirnya juga lastly terpaksa tanda tangan juga. Okey, apa cara? Dipaksa ke, didesak ke, diugut ke, bagai macam-macam caralah Sir Harold McMichael yang buatlah. Okey. Okay, so seterusnya, ha. Okay, setakat ni jelas tak untuk topik yang ini? Ciri-ciri dan usul-usul British dapatkan tanda tangan Sultan. Jelas tiga. Okay, sekejap istirahat dulu 1 minit, 2 minit. Okay, kita 4.3 ni kita akan masuk topik reaksi reaction. Apakah reaksi penduduk tempatan terhadap Malayan Union, sama ada suka ke tak suka, macam tu. Okay, tapi untuk reaksi kali ini dia hanya menceritakan orang kata menentang, reaksi yang menentang saja sebenarnya. Anik, mana Rashid Anik? Rashid. Saya rasa dia hilang ni. Rashid hilang. Tak jumpa-jumpa dalam satu kelas. Aduh. Saya pun berperasan ni ada kelas itu. Cikgu, untuk kelas hari Sabtu tu memang tu khas kelas ke atau cikgu buat kelas tambah? Tak. Itu sesi dengan murid-murid SPM tahun lepas. Oh, sesi jawab soalan, cara-cara nak jawab soalan sejarah. Bukanlah, ada orang share apa rahsia diorang berjaya lah untuk SPM. Saya jawapan sekali tak boleh ke? Ha? Saya jawapan sekali tak boleh. Jawapan? Saya tak boleh juga sejarah. Tak faham? Apa dia ni? Maksud saya kalau ada orang share macam memudahkan cara untuk jawab soalan kertas bagian CI go. Oh, saya rasa dia orang bukan share teknik. Mungkin dia orang bagi nasihat saja macam mana nak berjaya dengan subjek saja. Saya bukan minta dia orang bagi share teknik. Kalau share teknik tu biasanya cikgu je boleh bagi. Murid-murid tak kot. Dia just bagi kata-kata motivasi lah macam tu. Mungkin sejam je kot. Saya tak nak lama-lama. Sebab itu sesi kelas dengan murid form 5. Saya ingat yang apa jawab soalan 50 soalan cikgu bagi tu. 50 soalan bukan. itu dengan kita itu 30 soalan kan? Itu 30 soalan. Soalan objektif tu 30. Itu kemudian. Minggu ni saya tak dapat nak buat lah. Saya buat buat nota kereta 5. Buat nota. Nota kereta 4 pun tak siap lagi. Lagilah nota kereta 5 kan. Nak kena start daripada awal kan. Buat banyak. Okay. Okay, boleh sambung kan. Penat, letih. Sorry. Sebab saya nak minta dia orang bagi talk ni supaya bagi perangsang lah kat korang kan. Sebab ada murid, ada satu murid, satu dua murid murid tu masa form 4 tak pernah lulus sejarah tak pernah lulus sejarah masa dia tingkatan 4. Tingkatan 5 ujian pertama dia gagal
pertengahan dia gagal. Gagal eh. Prior dia naik D. Donki. Dapat grade donki eh. Saya pun pelik sebab murid ni kira rajin tau dalam kelas saya. Dia join tuition saya kan. Saya pun pelik kenapa lah dapat D kan. Lepas tu gagal. Tanya dia. Dia diam je kan. Lepas tu akhirnya SPM dapat grade A-. Eh? Tu yang saya minta bagi talk. Lepas tu dia kata, adalah dia cakap, saya tak nak cerita sekarang, nantilah. Ha, itu nanti awak tengoklah. Sebab dia ada ceritalah kenapa dia boleh dapat A- tu. Eh? Sebab katanya, dia tengok modul saya tu, dia baca semua je. Ada seorang budak Cina juga, budak Chinese. D juga trial SPM eh. Tapi akhirnya SPM sebenar dapat A-. Dia kata dia baca saya punya yang ramalan tu je. Dia baca semua tu je. Dia baca gila-gila lah. Kawan dia pun tak dapat A. Kawan dia yang dulu sekolah dengan dia satu kelas tu, kawan dia tu lebih baik daripada dia. Tapi yang dia ni potong kawan dia bila SPM sebenar. Dia kata tengok je yang tudingan cikgu bagi tu. Dia sentuh semua eh. Dia jangan pilih-pilih. Awak pilih-pilih bahaya. Awak kena sentuh je semua topik yang tudingan tu. Mungkin ada yang kena masuk SPM sebenar. Okay, so itu rezeki dia lah A-. Tapi murid tu dia kata tak berani nak cakap. Dia, saya cikgu bahasa Melayu saya teruk lah cikgu. Saya malu lah nak cakap. Saya pujuk juga tapi dia kata macam dia takut dia ada masalah menggeletar bila cakap depan orang ramai orang. Tak ada masalah kan cakap kat laptop je saya cakap. Bukannya awak berdiri depan murid-murid semua kan. Tak boleh dia nervous. Tak apalah. Tapi banyak lagi yang lain eh. Okay, so saya sambung. Okey, reaksi. Okey, 4.3 iaitu bagaimana kita dapat lihat reaksi penduduk tempatan terhadap Malayan Union. Okey, kita ada reaksi daripada Raja-Raja Melayu. Ada dua pihak eh. Satu reaksi daripada Raja-Raja Melayu iaitu kita sebut penentangan daripada raja lah. Ataupun reaksi daripada rakyat, people. Okey, iaitu penentangan oleh rakyat. Okey, so ini contoh soalan eh. Soalan mudah lah eh. Soalan, mengapakah Raja-Raja Melayu menentang Malayan Union? Kenapa awak fikirkan Raja-Raja Melayu ni menentang Malayan Union? Tak sokong. Walaupun diorang tanda tangan kan? Walaupun kesemua Raja-Raja Melayu kita, 9 Raja-Raja Melayu menandatangani perjanjian Malayan Union oleh Sir Harold McMichael. Ditanda tangan. Kenapa pula kata awak tak sokong? Okey, itu diorang sebenarnya telah dipaksa, didesak, diugut. Boleh? Boleh ingat eh? Itu sebab diorang bukan buat tu atas dasar keikhlasan. Tidak. Okay, yang pertama, kenapa diorang menentang? Kerana dikata Malayan Union ni sebenarnya bersifat penjajahan. Diorang kaji-kaji balik dan dengar nasihat-nasihat pemimpin-pemimpin politik yang lain. Macam contohnya Dato' Ong Jaafar contohnya. Dato' Ong Jaafar tokoh penting eh dalam gerakan menentang Malayan Union. Dah diceritakan begitu, sebenarnya Malayan Union ni sebuah bentuk penjajahan secara mutlak oleh British. Sebab itulah mereka tidak menyokong Raja-Raja Melayu, menyeru semua penduduk-penduduk tanah Melayu supaya buat bantahan besar-besaran terhadap Malayan Union. Okey, yang kedua, kenapa mereka Raja-Raja Melayu ini menentang Malayan Union tahun 46? Kerana mereka rasakan apabila mereka terima Malayan Union, mereka akan hilang kedaulatan dan kekuasaan dalam politik. Mereka hanya ada dua peranan saja nanti, iaitu agama Islam dan adat istiadat Melayu. Itu yang mereka fikirkan bahawa raja, abang kata, Malayan Union ni tidak baik untuk mereka lah. Tidak baik untuk politik orang Melayu, tidak baik untuk kedudukan mereka sebagai Raja-Raja Melayu, pemerintah negeri mereka sendiri. Okey? Yang ketiga, kenapa mereka menentang? Sebab orang kata tanah Melayu ataupun negeri-negeri Melayu akan menjadi status tanah jajahan. Alright? Itu antara sebab lah. Okey, so kita lihat kat sini penentangan Raja-Raja Melayu. Okey, kita bicarakan dulu penentangan Raja-Raja Melayu terhadap Malayan Union. So, yang pertama, iaitu Raja-Raja Melayu membawa kes
Malayan Union ke Mahkamah Tinggi England. Okey, dia nak bawa kes Malayan Union ini ke Mahkamah Tinggi kat negara penjajah sana. Negara penjajah, England. England tu Britain lah, British. Alright. So, huraian dia. Wujud persidangan Raja-Raja Melayu di Istana Iskandaria, Kuala Kangsar. Dan mereka daripada berlaku persidangan mereka ini kat Kuala Kangsar, kat Istana Iskandaria, Kuala Kangsar. Akhirnya mereka buat keputusan untuk menunjukkan bantahan mereka di Mahkamah Tinggi England. Okey, itulah antara sebab kenapa mereka berani bawa kes Malayan Unit ni ke Mahkamah Tinggi England. Sebab apabila Raja-Raja Melayu semua berkumpul, bersidang, kat sini sebut bersidang, persidangan Raja-Raja Melayu kat Istana Iskandaria Kuala Kangsar, dalam mesyuarat itu, dalam persidangan tersebut, akhirnya diorang berkeputusan untuk bawa kes itu, tunjukkan bantahan ke Mahkamah Tinggi England. Alright. So, siapakah sultan-sultan yang sedia untuk pergi ke England sana? Siapa sultan negeri mana? Okay, ada tiga sultan kat sini. Ada Sultan Johor, sultan negeri kita lah. Sultan Johor antaranya sanggup, sukarela. Orang kata sukarela lah nak pergi ke England, sanggup nak pergi. Kalau Mahkamah England tu panggil diorang datang menghadap, diorang nak pergi ke England. Okay, nak bawa kes, tunjukkan bantahan tak setuju terhadap Malayan Union. Siapakah selain Sultan Johor? Selain Sultan Johor, kita ada Sultan Perak dan Sultan Kedah. Tiga sultan ni sedia ke England jika diperlukan Mahkamah Tinggi tersebut. Kalau diorang nak panggil lah. Okay. England menang kan? Apa Euro lawan apa? Jerman. Saya pun terkejut juga tu. Okay, next. British mendapati Sir Harold McMichael. Ini dekat negara diorang, England kat Britain, British. Okay, British dia daripada keputusan mahkamah tu di siasat, diorang dah mendapati bahawa sebenarnya Sir Harold McMichael ini dapatkan tanda tangan ataupun persetujuan Raja-Raja Melayu dengan cara tidak sah. Okay, faham tak? Ayat last ni. Okay, British mendapati Sir Harold McMichael mendapatkan persetujuan Raja-Raja Melayu dengan cara tidak sah. Sebab bila dah buat siasatan, sebenarnya dia dah dapati Sir Harold McMichael ni sebenarnya paksa Raja-Raja Melayu untuk tanda tangan. So cara tu sebenarnya tak sah lah bila dah dikaji balik. Okay. Seterusnya. Okay. Yang kedua, apakah bentuk reaksi ataupun penentangan Raja-Raja Melayu terhadap Malayan Union? Selain daripada yang pertama tadi, yang kedua, menghantar surat bantahan. Surat. Korang pernah buat surat tak? Hantar surat ke kawan-kawan ke, zaman korang dah tak ada lah Semua guna handphone kan? Zaman saya, surat tu sempat jumpalah. Zaman-zaman saya menengah rendah, bila dah menengah atas tu dah kurang sikit lah surat-surat ni. Dah masuk zaman universiti tu langsung dah tak ada lah surat, semua main handphone je. Okay. Surat apa orang kata? Kad raya. Hari raya kita bagi kat kawan-kawan kita. Zaman saya zaman sekolah. Lepas tu tengok kat peti pos, okay, ada kad raya daripada kawan kita, sangat happy gila kan, bau wangi macam-macam, bau bedak, bau fium kan, dengan tulisan dia bunyi siap bunyi lagi kad raya, surat raya kan, happy. Tapi zaman sekarang semua mobile phone. Okay, WhatsApp, Telegram tak adalah kan, WhatsApp lah biasa kan, WhatsApp ke IG ke apa lah, macam media sosial zaman sekarang. Okay, tapi sekarang zaman sekarang orang copy paste je. Kan nak wish birthday pun copy paste daripada kawan atas. So yang baca kawan-kawan yang terima wish tu, bila copy paste tu, alah, tak ikhlas lah tu. Buka ayat sendiri pun kan. Itu beza zaman dulu dan zaman sekarang. Zaman dulu lebih menghargai. Okay, kemudian untuk menghantar surat bantahan, siapakah sultan yang bertindak untuk hantar surat bantahan ke London? London tu England lah. Okay, sama je sebenarnya awak nak guna ayat London ke England ke. Okay,
Okey, dia memang macam itulah. Okey, sultan yang sama juga yang bertindak ingin pergi Mahkamah Tinggi England, okay, iaitu Sultan Johor, Sultan Perak dan Sultan ke Kedah, menghantar surat bantahan kepada George Henry Hall. George Henry Hall. Ingat lagi tak nama George Henry Hall ni berkenaan dengan apa? Tugas dia dalam Malayan Union. Siapa ingat lagi? Pernah dengar tak nama George Henry Hall ni? Kalau awak ingat George Henry Hall, dialah orang yang bertanggungjawab yang membentangkan rancangan Malayan Union di Parlimen British. Dialah yang bertanggungjawab membentangkan, yang membentangkan rancangan Malayan Union di Parlimen British ni, George Henry Hall. Orang ahli parlimen lah, kan? Okey. Dia ahli parlimen British lah, Dan dia mendapati sebenarnya surat bantahan itu mengandungi cerita apa sebenarnya? Surat bantahan daripada sultan-sultan ini mengandungi cerita apa? Iaitu mengatakan bahawa mereka sebenarnya telah diperdaya. Diperdaya itu ditipu lah, oleh Michael. Okey? Itu isi kandungan surat tersebut. Okey, barulah dia orang tahu jelas. Parlimen British telah sedar bahawa Raja-Raja Melayu ni sebenarnya telah dipaksa, didesak, diugut, diperdaya oleh Michael, orang bangsa kalangan mereka sendiri sebenarnya. Okey. Beberapa raja mengatakan bahawa mereka sebenarnya diugut. Beberapa raja ni antaranya Sultan Kelantan lah kan. Sultan Kelantan tu diugut. Okey. Kalau tak tanda tangan Malayan, kamu tidak lagi diiktiraf sebagai Sultan Kelantan, bagi ke orang lain. So takut kan? Takut. Kan jawat hilang jawatan sultan, takkan nak bagi orang lain kan? Okey. So beberapa raja mengatakan mereka diugut untuk tanda tangan perjanjian Malayan dan mereka memohon British untuk memansuhkan. Mereka memohon British untuk memansuhkan perjanjian tersebut. Memansuhkan tu batalkan. Stop. Tak nak. Jangan buat lagi. Maksudnya Malayan Union ini tidak sah. Perjanjian yang kami tanda tangan tu, kamu kena anggap ianya sebagai tidak sah. Itu permintaan mereka. Permintaan Raja-Raja Melayu. Request kepada British supaya masukkan perjanjian tersebut. Okey. Seterusnya, Tuanku Syed Putra Jamalul Lail. Siapakah Tuanku Syed Putra Jamalul Lail? Iaitu Raja Perlis. Okey, kalau awak nak jawab exam, kalau awak tak boleh nak berupaya nak menghafal nama dia, tulis jelah Raja Perlis kan. Okey, Raja Perlis telah menghantar surat bantahan melalui telegram. Ni ada, saya tak ingatlah murid tingkatan berapa. Dia siap tanya saya lagi, cikgu, telegram yang dimasukkan ni telegram yang kat handphone ni ke? Kan? Bukan. Telegram, awak tahu tak telegram? Zaman dulu telegram dia lain. Nak tunjuklah. Ada juga yang tak tahu kan. Dulu dia ada dua istilah. Satu disebut telegram, satu lagi disebut telegraph. Sebenarnya sama je, dia sama je. Apa ni? Dia macam je tak? Sekejap
Saya nak tunjukkan sikit tentang alat telegram zaman dahulu Alat telegram zaman dahulu. Bukan telegram yang cikgu-cikgu korang share file, dokumen tu semua. Bukan itu Sebab ada yang murid yang tanya dekat saya WhatsApp. Okay. Jadi saya jelaskan. Jadi alalang tu saya dah teringat. Saya share lah kat korang kan. Telegram surat. Okay, so dia lambat sikit kalau nak download gambar ni. Alright, dah. Okay, nampak tak? Nampak tak korang? Nampak. Okay, ini alat telegram zaman dahulu. Macam mana fungsi dia? Awak kena carilah sendiri kat YouTube ke Alat telegram zaman dahulu. Okay, lepas tu. Lagi satu. Mana ni? Tu tadi satu, lagi satu gambar dia yang lagi satu yang ni. Bila itu tadi alat kan, alat telegram. Okey. So yang ini pun telegram juga. Okey. Daripada jadi macam nilah surat. Dia macam fax lah Cetak-cetak sampai kat tempat jauh. Okey, telegram daripada telegraf lah. Dia samalah tu. Okey. Itulah alat zaman dahulu. Okey, memudahkan komunikasi mereka lah pada zaman dahulu sebab mereka dulu tak ada internet. Zaman-zaman itu mana ada internet kan? Satellite apa semua. Kuranglah teknologi. Menghantar surat bantahan melalui telegram. Okey. So, itu Raja Perlis hantar surat bantahan, macam hantar surat bantahan, hantar surat bantahan melalui telegram kepada kerajaan British. Kan? Kalau negara kita, tanah Melayu ketika itu dengan England, British, jauh sangat jauh, berapa ratus ribu, berapa kilometer kan nak pergi. Kan? So, hantar surat je melalui telegram. Okay? Untuk menyatakan rasa tidak puas hati, kenapa jadi macam ni Lari pula. Okay. Menyatakan setidak puas hati terhadap tindakan Mac Michael yang paksa mereka bersetuju dengan Malay Union, baginda tidak diberi peluang. Okey, baginda ni maksudnya Raja Perlis lah Raja Perlis itu tidak diberi peluang untuk dapatkan nasihat ataupun berbincang dengan pembesar negeri mereka sebelum mereka memberikan persetujuan. Okey, tak diberi peluang untuk dapatkan nasihat. Okey, memaksa. Okey, dia ada dua lah. Ada dua sebab kenapa Raja Perlis menghantar surat bantahan kepada kerajaan British. Sebab dia kata dalam isi kandungan surat bantahan diorang itu, dia kata bahawa sebenarnya Mac Michael telah paksa dia untuk setuju. Untuk tanda tangan tu lah. Okay? Dan dia pun tak diberikan kesempatan untuk berbincang dengan penasihat-penasihat dia daripada pembesar-pembesar negeri diorang. Yang tak sempat nak berbincang, tapi Mac Michael kata tak payah bincang dengan pembesar negeri awak. Sign je, setuju je dengan Malaya Union. Nah, macam itulah permintaan Mac Michael kepada tuanku Sheikh Putra Jamalullah Lail. Okay. Itu reaksi yang kedua daripada Raja-Raja Melayu. Okay, reaksi yang ketiga ataupun bentuk penentangan yang ketiga Raja Melayu terhadap Malayan Union. Okay. Raja-Raja Melayu telah bertindak untuk menyokong, membantulah helping pada Kongres-Kongres Melayu. Okey, orang-orang Melayu mengadakan Kongres, Sultan-Sultan ataupun Raja-Raja menyokong mana-mana Kongres Melayu yang dibuat untuk membantah Malayan Union. Bukti dia, apa bukti dia Raja Melayu yang menyokong Kongres Melayu ini? Iaitu Sultan Hisamuddin Alam Shah.
Sultan Hisamuddin Alam Shah telah menderma sebanyak $15,000. Wow, banyaknya. Ha, eh, zaman tu sangat banyaklah. Ha, nilai zaman dulu tak sama macam nilai zaman sekarang, eh. Ha, seringgit zaman sekarang, eh sorry, seringgit zaman dulu kemungkinan RM10 zaman sekarang nilai dia. Ha, dia mungkin tak sama. Okay. RM15,000 ni mungkinlah 100 nak dekat 100 ribu ke nilai zaman sekarang kan. So banyaklah ke benda tu kan. Okay. So ini dolar tau. Bukan ringgit, eh. Dolar. Alright. Kalau awak tukar nilai dengan ringgit, berapalah. Darab lah kan. Mungkin ni dolar, dolar orang kata pound sterling punya kan. Dia besar. Okay. So diderma $15,000 kepada Persatuan Melayu Selangor yang menjadi tuan rumah, eh, tuan rumah ni yang menganjurkan, eh, maksud tuan rumah ni yang menganjurkan, ya, okay. Persatuan Melayu Selangor menjadi penganjur ataupun tuan rumah bagi Kongres Melayu Pertama, eh, dan baginda jugalah iaitu Sultan Hisamuddin Alam Shah yang merasmikan kongres ini. Okay, ini antara bentuk bantuan atau bentuk sokongan reaksi Raja Melayu terhadap usaha penentangan mereka menentang Malayan Union lah. Yang keempat, apakah reaksi Raja Melayu? Yang keempat, mereka memulaukan upacara pelantikan Gabenor Malayan Union. Faham tak maksud memulaukan? Tahu tak maksud memulaukan tu apa? Siapa tahu maksud memulaukan? Adakah island, pulau tu, pulau? Okey, maksud memulakan tu macam meminggirkan, mengabaikan, ignore lah. Ha, macam tu lah. Eh, ignore. Okey, so masa tu Malayan Union nak diiktiraf. Okey, kalau awak nak tahu, bilakah Malayan Union itu diiktiraf? Malayan Union itu diiktiraf pada 1 April. Ingat 1 April, ingat April Fool. Itulah peristiwa tarikh pengisytiharan Malayan Union pada 1 April 1946. So antara tindak tanduk Raja Melayu nak menunjukkan reaksi diorang menentang Malayan Union, diorang buat apa? Memulaukan upacara pelantikan Gabenor Malayan Union yang pertama, Sir Edward Jane tu, eh. Tak nak datang. Maksudnya tak nak datang. Biasanya kalau kita nak merasmikan sesuatu benda yang besar, Raja-Raja Melayu semua perlu terlibat kan? Tapi Raja Melayu tak nak hadir. And mengajak rakyat penduduk tanah Melayu supaya jangan ikut serta dalam upacara pelantikan Gabenor Malayan Union. Itu bentuk penentangan orang lah. Okay, Raja-Raja Melayu memulaukan upacara pelantikan Gabenor setelah jumpa dengan Dato' On Jaafar di Hotel Station. Okay, itu pun nasihat dah bincang dengan Dato' On Jaafar. Tu yang saya sebut, Dato' On Jaafar ni orang individu penting juga yang menggerakkan penduduk tanah Melayu menentang Malayan Union. Dato' On Jaafar juga yang pujuk bagi tahu kepada Raja-Raja Melayu nak cakap bahawa kamu sebenarnya telah ditipu kalau kamu diminta untuk tanda tangan. Dato' On Jaafar beritahu kepada Raja-Raja Melayu lah. Okey. Dan yang kedua, ribuan orang Melayu, ribuan tu ramai, bukan ratusan, ribuan orang Melayu berhimpun di Hotel Station kat KL, Kuala Lumpur. Berhimpun di Hotel Station sambil melaungkan Daulat Tuanku Hidup Melayu. Itu antara bentuk-bentuk reaksi diorang, eh. Dan Dato' On Jaafar memohon Raja-Raja Melayu, dia minta Raja-Raja Melayu, Dato' On Jaafar, pegawai daerah Batu Pahat, dia orang Johor Batu Pahat. Okay. Memohon Raja-Raja Melayu bersama-sama dengan rakyat supaya memboikot. Memboikot tu memulaukan, sama, awak boleh guna perkataan yang sama, memboikot ataupun memulaukan. Okay. Memboikot upacara pelantikan Gabenor Malayan Union. Alright. Itu yang keempat, reaksi daripada Raja-Raja Melayu. Okay, harap bertahan lagi, dan habis, saya akan sampai reaksi Raja-Raja Melayu dulu, manakala untuk reaksi rakyat kemudian, banyak sangat. Belajar, awak tak boleh belajar sejarah ni terlalu lama sangat. Berat kan? Okay, so, sekejap lagi, dah habislah.
Okay. Kemudian, akhir sekali yang nombor empat ni, masih nombor empat eh, Raja-Raja Melayu nekat untuk memulaukan upacara pelantikan Gabenor Melayu Union dan mengadakan sidang akbar. Okay. Raja Melayu, orang-orang Melayu eh, yang dah dipujuk oleh Datuk Ong Jaafar supaya pastikan penduduk Tanah Melayu ni memulaukan ataupun memboikot upacara pelantikan Gabenor Malayan Union dan mereka mengadakan sidang akhbar, eh, press conference lah eh. Okay. Akhir sekali, penentangan daripada Raja-Raja Melayu juga bukan saja daripada kalangan Raja-Raja Melayu saja, sultan-sultan lelaki saja, bahkan juga daripada kalangan kerabat dia, iaitu terutamanya Permaisuri Perak. Okay, Permaisuri Perak juga memimpin gerakan menentang Malayan Union, iaitu nama dia siapa? Siapakah Permaisuri Perak yang dimasukkan ni? Namanya ialah Raja Perempuan Kalsom. Okay. Raja Perempuan, eh apa ni ceritakan? Okay. Okey, Raja Perempuan Kalsom eh. Kenal eh. Okey, so Raja Perempuan Kalsom ni selaku Permaisuri Perak, dia lead eh, dia memimpin barisan hadapan, ha, barisan hadapan. Okey, iaitu perarakan bersama-sama dengan wanita Perak. Okey, dia orang Perak, dia pimpinlah wanita Perak kan. Dia hadapan ahli parlimen British yang paling popular iaitu LD Gammons dan David Rhys William. Kat mana? Di Padang Bandar di Raja Kuala Kang, Kuala Kangsar Perak. Alright. Dan perarakan itu berjalan melintasi Raja-Raja Melayu, ahli parlimen British dan pemimpin Melayu yang berada di atas pentas. Okay. Awak just imagine lah. Awak just membayangkan eh, satu orang kata himpunan manusia eh, himpunan manusia eh, dia nak buat satu orang kata rapat umum lah eh, satu perhimpunan manusia. Okey, kat depan tu ada ahli parlimen British eh, David Rhys William dan LD Gammons, ada pemimpin-pemimpin Melayu yang lain, ada raja-raja Melayu yang lain. Depan dia orang tu, di bawah pentas dia orang tu, ada Raja Perempuan Kalsom membawa barisan-barisan wanita Perak eh, eh, duduk di hadapan dia orang eh, supaya nak tunjukkan bantahan mereka terhadap Malayan Union. Okey. Okey, sampai situ saja untuk topik perbincangan kita pada hari ini. Okey, untuk penentangan rakyat pula kita sambung hari lain lah. Okey, kita kalau nak nak teruskan banyak eh. Setengah jam lebih pun kena habis, perlu makan masa setengah jam lebih lagi kan. Okey, so ada soalan nak tanya dengan ciri-ciri Malayan Union dan reaksi Raja-Raja Melayu terhadap Malayan Union. Ada nak respon apa-apa ke? Ataupun nak soal? Tak ada. Tak ada eh? Okey, kehadiran Pak USM dan Pak UKM eh, jangan lupa eh untuk isi. Saya lupa nak invite kelas Pak UPNM, apa kelas-kelas perempuan yang lain. Biasanya saya invite, kalau saya invite Pak UPNM, Pak UPNM ada je yang selalu join tu, siapa nama dia tu? Niruben, ada lagi lah yang lain tu. Yoklin eh, Yoklin siapa? Saya lupa nama dia. Okay. Okay, so kalau tak ada apa-apa, kita berhenti setakat ini. Sekian. Terima kasih. Okay, selamat sejahtera semua eh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Terima kasih cikgu. Okay. Terima kasih. Sama. Terima kasih cikgu. Okay, sama.